Saya nak beri pendapat sikit lah. Seandainya awak pergi kat mana-mana seremadan tu, agak-agak lah kalau berpakaian tu, kakak-kakak yang keluar sana tu, kalau awak setting tu, walaupun tinggal kat blok atas tu, setakat nak turun bawah pergi seremadan je, setting dia mak datuk ah, make up dia maut-maut. Cuba awak fikirlah, kita ni sebagai lelaki cubaan. Kalau awak nak tengok lelaki pakai ketat-ketat pun, tak ada benda lah nak tengok macam badan-badan macam saya ni, orang muntah pun ada. Kalau kakak-kakak kalau pergi seremadan tu, kalau boleh baju tu longgar-longgarkan sikit lah. Longgarkan sikit. Kalau awak pakai ketat-ketat, awak melecetkan diri sendiri, awak yang deritakan diri sendiri, tak guna, betul tak? Kan, awak nak kena fikir. Pasal kita ni lelaki ni sikit sebanyak mata keranjang. Walaupun tak suka tengok, tapi tetap tertengok. So kalau kita tertengok, kita macam rasa berdosa pasal kita dah nampak sesuatu yang lemak, tahu tak? Ah, geng. So apa-apa saya nak ingatkan pada kakak-kakak kat luar sana tu, kalau awak nak keluar pergi seremadan tu, pakai tak payahlah ketat-ketat sangat. Kalau boleh longgar-longgarkan sikit lah. Kalau benda-benda semua boleh nampak, kita lelaki-lelaki yang berdosa tau. Jangan kerana susu-susu soya bean kakak tu, kita akan balik dengan popiah basah. Kakak kena faham situasi ni. Ha, saya tak pun cakap apa maksud saya. Kakak renungkan baik-baik. Kat luar sana tu banyak lelaki-lelaki yang pelik-pelik. Walaupun tak dipegang, walaupun apa, setakat tengok je boleh datang sakit. Salam sayang dari saya, Nur Jaya Muhammad. Selamat berpuasa. Jaga diri. Hormatilah diri. Peace out.